Bukan kau jangan. Ha, apa dia Hanis? Tak ada apalah. Hmm, kau memang alright. So, Bolehlah bolehlah ni. Uh, nampak kan? Patutnya dah nampak dah ni. Nampak nampak. Apa -apa. Alhamdulillah. Okey. Okay. Nampak. alhamdulillah. Okay so sekarang Esa, dia okay. Apa dia Hanis? Ustazah tak pakai YouTube ni ke? Oh, ni yang tak sedap yang eh, bunyi dia. Ha -ha. Oh, tak pakai. Sekejap. Kita nak pakai lah nampak eh. Sekejap eh. Terima kasih kerana menonton! Okey. Sekejap. Hmm. Okey. Ha, dengar tak? Dengar. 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 Ha, oh. baru best. <laughs> Alright, sorry lah. Macam tu lah bagi tahu uh, kalau macam apa yang saya boleh Baiki, ah, anak nak, -nak bagi tahu. Thank you Hanis. Alright. So sekarang ni kita nak bincang kita punya latihan. Ha tengoklah muka surat 2 Balkis, Balkis kontrol tau ngantuk tu. Saya tengok rakaman, ya Allah Balkis menguap je. <laughs> Aduh, kejap kan dia menguap. Kejap kan dia menguap. Sia Balkis. Kalau kau ngantuk minum Balkis, penat saya rasa awak penat tu yang awak asyik menguap tu. Okey, anak-anak sekarang ni kita tengok muka surat 62 iaitu uh, tentang penghasilan dan penulenan etanol. Ingat eh etanol adalah salah satu alkohol. Okey, sebab alkohol ada banyak, ada metanol, etanol, propanol, semuanya bergantung pada bilangan karbon. Dan kalau ada dua karbon namanya etanol. Okey, so sekarang ni dia nak menghasilkan. Anak-anak tengok eh sebelum sebelum tu eh tengok partial question untuk KBSM tau. 2008 keluar, 2013 keluar. 2013 ni bahagian B. Uh, apa ni? Soalan 8. 2015 bahagian A. Uh, 2017 keluar. So soalan uh, etanol ni famous sebenarnya. Ha, kan? Okay. Menghasilkan etanol tulen melalui dua proses. Kalau dia nak etanol tulen, anak-anak ambil highlight anak anak nak uh, sambil-sambil dengar tu highlight sekali? Boleh? Ada tak highlighter? Ya. Ha, uh, ya. Yeah. Nak buka kamera ke? Apa dia? Nak buka kamera ke? Ha buka lah. Bawa Syok. Kalau tidak kan saya tak nampak. Bila anak nak cakap kan nampak muka. Ha bawa best. Okay buka lah kamera. Rindu lah tu. <laughs> Syafiyah dah siap masak dah kan Syafiyah kan? <laughs> Okay, tak apa. Ah, ambil highlighter, ambil highlighter, highlight perkataan uh, etanol tulen, nak, nak hasilkan etanol tulen, dua proses iaitu penapaian penyulingan. Okay, penapaian penyulingan. Ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Sat, sat, muka surat berapa ni? Oh, muka surat 62 Dina, sorry. Ha, ah, muka surat 62. Okey, boleh? Ya, lepas tu. Haa, ah, belah atas eh. Alright. Okey. Alright. Okey, sekarang ni nak dapatkan etanol tulen, dua proses, penapaian, penyulingan. Highlightkan penapaian, penyulingan. Okey, Ah, ni dah ada dengan bahan dia, saya tak baca lah eh. Okey, uh, prosedur dia. Sekarang kita tengok prosedur dia. Okey, prosedur dia. Ah, ini uh, siapa? Siapa yang minggu lepas buat etanol tu? Terangkan, uh, Safiyah lah kan? Uh, Safiyah lah yang terangkan tentang eksperimen penapaian tu. So, cara dia adalah glukosa atau sebarang bahan makanan berkanji atau bergula, kita tambahkan dengan yeast. Eh? Tambahkan dengan yeast dalam kelalangkun. Lepas tu ada tiub penghantar ni nak hantar gas. Dan gas yang terhasil tu kita uji dengan air kapur. Okay. Sediakan radas, tambahkan dua spatula yeast dalam dalam kelalangkun, biarkan 2-3 hari Dia akan perubahan Okay, so pemerhatian kita Kita nak tengok larutan jernih glukosa tu Jadi macam mana Kemudian air kapur tukar jadi apa Okay, kalau macam tu saya nak minta Anis Sofia Anis hmm? Okay, Anis cuba Jawab yang pertama tu, larutan jernih Jernih glukosa Bertukar menjadi Rasa Anis dia akan bertukar jadi macam mana Teruk Keruh lah. Jernih lawan dia keruh kan. So larutan jernih glukosa bertukar menjadi keruh. Betul. Dan penapaian ni membebaskan sejenis gas. Gas ni akan tukarkan air kapur menjadi menjadi apa ni? Keruh. Ya yeah, betul menjadi keruh. Okay thank you Anis. So saya nak minta dia buat inference. Uh, mm -hmm. air kapur tukar jadi keruh. Ya, ya. Tanjung makan merah eh. Apa dia? Ah, tanda pakai pen merah. Lupa pula. Tanda pakai pen merah, tulis tarikh hari ni. Ah, ah ke anak-anak dah tulis tarikh hari... Hari apa hari tu? Hari Senin kan? Ah, nak tulis tarikh hari ni ke hari Senin? Hari Senin lah anak-anak buat kan. Ah, 14 hari bulan. Okay. Ah, kan pakai pen merah eh. Okay. Ah, dia. Dia Eva Durani. Okay. Ah, air kapur tukar jadi keruh. Kan? So itu adalah ujian sejenis gas. Gas apa yang terbebas dia? Gas karbon dioksida terbebas. Bagus. So jawapan dia gas karbon dioksida terbebas. Okay, tandakan right. So anak-anak ingat eh, ini adalah Uh, proses penapayan hasilkan etanol kita tengok larutan glukosa dan yeast ni jadi keruh dan gas yang terbebas tu mengeruhkan air kapur so ini adalah gas karbon dioksida dan etanol yang terhasil tu belum lagi tulen. So sekarang ni kita kena lah etanol tu. Uh, so proses ni kita panggil penyulingan. Cara penyulingan uh, larutan yang bercampur tu mesti beza dia punya takat didih. Okay, kalau air, ah uh, siapa ingat takat didih air berapa? Berapa darjah Celsius? Seratus. Yes. 100. Ya betul 100 darjah Celsius. Eh uh, siapa ingat takat didih etanol berapa darjah Celsius? 70 lebih macam tu. Haa 70 berapa? 75, 78, 81. Ah, ni ya betul. Tahniah. Okey, 78 darjah Celsius untuk etanol, 100 darjah Celsius untuk uh, air. So, uh, yang akan jadi wap terlebih dahulu adalah etanol. Okay, so kita nak pastikan etanol tu teruap terlebih dahulu dan kita maintainkan suhu dia dalam 80, 70, 80, 78, 80, 78 supaya tak sampai 100 darjah Celsius. Sebab kalau sampai 100 darjah Celsius nanti uh, air pun akan teruap. Kita tak nak air, tak nak campur. So kita nak etanol saja. Okay, so etanol akan teruap, dia akan masuk dalam kondenser lebih. Kondenser lebih ni Uh, dia dah sejuk sebab air paip kita masukkan daripada bawah keluar ke atas So wap tadi masuk tempat sejuk dia akan mengalami proses kondensasi Jadi wap etanotulin dia akan tukar jadi cecair etanotulin So cecair etanotulin ni kan jadi hasil sulingan ha, Okay alright saya nak tanya Yati Jarang-jarang ha, Yati ni Yati boleh respon sekejap Hayati, di mana kamu? Tak ada? Hmm. Oh, Naili, Naili mana masalah yang tak nampak nama Naili? Okey, tak apa. Um, Huda. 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 Ya. <laughs> Ya Allah Huida cuba berikan uh, Baca soalan dan berikan Jawapan hasil penyulingan. Ya, <laughs> ya Allah Ramai-ramai oh, Peminat UDA Okay Okay Hasil okay. penyulingan adalah cecair hmm? tidak berwarna. Betul. Cecair tidak berwarna. Bau? Alkohol. Betul. Berapa takat didih dia? Dan mempunyai takat didih 78 darjah Celsius. Tepat. Okey. So inferen dia sejenis? Uh, alkohol iaitu etanol. Bagus. Iaitu etanol terhasil. Okey. Bolehlah anak-anak tanda. So ingat Ah, uh, etanol tak ada warna, colourless, jenis. Okay, ada bau macam bau alkohol ataupun anak-anak boleh berbau ni boleh tulis juga berbau wangi, berbau buah. Okay, takat dia 78 hingga 80 darjah Celsius dan uh, inferen ni adalah sejenis alkohol iaitu etanol terhasil. Okay, next muka surat 63. Enam puluh tiga. Okey sekarang ni kita nak buat nama-nama proses. Okey saya minta eh uh, Hanis. Tak tangan belum Hanis? Dah lah dah. Saya dah sudah makan dah. <laughs> Okey Hanis. Nombor satu ni. Yang buat perbincangan eh. Ya ya. Okey. Namakan proses-proses yang berlaku dalam aktiviti A dan B. Aktiviti hmm. A penapaian. Mm uh hmm. -huh. Aktiviti B penyulingan Tepat, tahniah Okay, so ingat okay, aktiviti, pasir, A. Pasir. A. aktiviti A ni menghasilkan etanol So proses dia penapaian Aktiviti B nak menulinkan etanol tu So aktiviti B adalah proses penyulingan Okay, nombor 2 Saya nak minta uh, Balkes Bacakan soalan dan berikan jawapan Uh, mengapakah yeast digunakan dalam aktiviti A? Yeast mengandungi enzim zimas yang dapat menguraikan glukosa. Okey, tanya Balkes. Tepat, yeast mengandungi enzim zimas. Zimas atau berarti <todosan> baca Zimas tadi kan okay. uh, Zimas yang dapat menguraikan glukosa Ingat uh, tak ada yeast penguraian berlaku Tapi kalau ada yeast lagi cepat Sebab yeast adalah mang Mungkin. Okay. Uh, um, nombor tiga. Nombor tiga uh, saya nak jemput Balkis lah. Tadi Balkis ni Balkis pula. Nombor tiga. Silakan. Baca soalan dah. Baca. <coughs> Daripada influence anda lengkapkan persamaan perkataan uh, untuk mewakili proses penampaian. Glukosa, uh, anak panah, yeast, enzim zimas se hmm. uh, etanol tambah karbon dioksida. Okey tepat. Okey uh, glukosa bertindak balas dengan yeast yang menghasilkan enzim zimas. Okey enzim zimas tu <laughs> kemudian menghasilkan etanol dan menghasilkan sejenis gas namanya karbon dioksida. Okey. Uh, nombor empat ni berkaitan dengan apa yang kita boleh guna untuk ganti glukosa Saya bagi clue Clue dia, dia ada berkaitan dengan gula dan juga kanji Dua eh, gula dan kanji So saya nak minta uh, Saida, boleh Saida? Bisa. Nombor empat Nombor empat? Yap Dengar tak suara dia? Dengar ada makanan lain yang boleh digunakan untuk menggantikan larutan glukosa dalam aktiviti ini jus nanas ubi kayu jus anggur jus nanas ubi kayu jus anggur tiga lah jawapannya kan hmm ah okey betul ke yes. salah betul betul lah tahniah Saida. so keju tak adalah eh keju tidak menghasilkan uh, keju tidak mengandungi kanji dan juga gula so dia tidak boleh uh, digunakan untuk penapaian alright next okay next siapa tu okay nombor lima nombor lima saya minta um, Aina Aina Zurina. Haa, ah, nombor lima. Haa, ah, berdasarkan aktiviti ini, nyatakan definisi secara operasi bagi penapaian. Penapaian ialah proses yang menyebabkan air kapur menjadi keruh. Oh, bagus Aina. Tepat. Okey. Ya. Nombor empat tadi apa? Nombor empat tadi, uh, jus nenas, ubi kayu, jus anggur. Tiga je. Okey nombor lima Aina bagi tahu tadi penapaian ialah proses betul okey ingat eh um, perkataan ni mesti refer balik perkataan yang pertama okey selepas perkataan ialah mesti refer balik perkataan pertama kalau benda tu boleh sentuh okey so itu adalah bahan kalau peran pean ni selalunya adalah proses. Penapaian memang kita tak boleh sentuh lah. Dia adalah suatu yang berperingkat kan. Daripada satu step ke satu step ke satu step. So itu adalah proses. Penapaian ialah proses yang menyebabkan kena ikuti kena ikuti dengan uh, apa ni boleh ubah bergerak balas nampak. Alhamdulillah Naili dah berjaya masuk. Okey, mudah-mudahan Allah memudahkan anak-anak untuk belajar eh. Okey, apa penapaan ialah proses yang menyebabkan okey gerak balas nampak dia air kapur menjadi kekeruh ah eh, betul lah air kapur menjadi keruh. Alright betul. Nombor enam saya nak mohon mm mm, mm, mm siapa yang belum lagi tadi Laila. Boleh ke Laila? Suka ada siapa yang angkat tangan? Saya tak nampak. Alia. Oh Alia, okey silakan Alia. Ah, Saya dengar Nusa, Nusa. Dengar? Dengar. Tapi ada ada saya Ada sound sikit. Ha ah. Ah Ali di bawah menunjukkan langkah-langkah untuk memperoleh et etanol tulen daripada larutan glukosa namakan proses P dan Q. Hmm. Larutan glukosa, Etanol kena tulen. P P penapaian, Q okay. penyulingan. Ba ah betul betul betul. Larutan glukosa kepada etanol penapaian, etanol kepada etanol tulen penyulingan. Okay, alright. Ah betul jawapan Alia. Okay, siapa lagi yang angkat tangan tadi? Saya dengar ada dua tiga kali angkat tangan. Bunyi tong tong. Siapa itu? Oh, uh, Irdina. Okey, Irdina. Okey, silakan Irdina untuk nombor tujuh. Uh, ha, nombor tujuh eh. Okey. Yep. Mm hmm. -mm. Uh, tak, mengapakah etanol Tudin dapat disuling keluar dalam aktiviti B? Mm -hmm. Uh, takat didih etanol tinggi daripada tak eh rendah eh tinggi <laughs> eh, rendah <laughs> <Dari mana laughs> ha, rendah daripada takat didih air. Haa okey Dina Ah, uh, air berapa tadi? Takat didih dia? 100. Betul? Ah, uh, etanol? 78. Ah, uh, kalau 78 dengan 100, mana uh, etanol tu lagi rendah ke lagi tinggi daripada air? Lagi rendah dan so betul lah jepaniang tadi betul lah takat didih etanol lebih rendah daripada takat didik air <coughs> okey tania okey kemudian saya nak minta siapa suara Laila kita belum minta dengar ha dah wisha huh? dah wisha, da, wisha. Ah. wisha. okey ada dua orang lagi kita belum dengar suara okey saya nak dengar suara Laila dulu lepas tu wisha nombor 8 Laila nombor 9 wisha okey silakan Zaza dengar ke sangkut aji Zaza? Dengar dengar Eh siapa tu? <laughs> um, Tandakan betul unsur-unsur yang terdapat dalam suatu alkohol Karbon, um, mm -hmm. mm hidrogen, -hmm. dengan mm -hmm. oksigen Ingat tak formula saya cakap tu uh, Laila? Ingat Apa dia? Ha. Formula alkohol Joh Choh, oh, betul. Coh. Ha, yang choh tu. A-L-C-O-H-O-L -O -O kan? Kalau choh, choh maksudnya karbon, oksigen, hidrogen. Okay. Wisha, nombor sembilan. Thank you, Laila. Nombor sembilan, Wisha. Okay tak, Wisha? Ke tak okay? Tak ada. <tanda> Kesiannya Risha. Okay. Uh. Uh, Aina, raise hand. Okay, Aina, silakan. Nombor 9 Tandakan lain right, satu contoh lain alkohol. Jawapan dia metanol. Ya, mana Aina tahu metanol? Hmm, saya tengok Google. okay. Apa clue kita nak tahu mana satu alkohol? Nol, nol, nol. Ah, betul. Kumpulan hidroksil membawa nama ol, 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 ol. Etanol, metanol, propanol, butanol, ol, ol, ol kat belakang tu semuanya adalah alkohol. Ol, ol, ol ni diberi oleh kumpulan hidroksil, o, o, h, o, h tu eh. Ha, ah, oksigen dengan hidrogen tu yang menyebabkan, uh, yang memberikan nama ol tadi, alkohol tu. Okay. Siapa yang mengangkat tangan saya dia kena tengok dua skrin. Balkis. Balkis. Okey Balkis. Balkis nak buat kesimpulan. Silakan Balkis. Ha. Ah, etanol dapat disediakan melalui proses penapaian dan dapat ditulenkan melalui proses penyulingan. Okey tepat. Terima kasih. Okey. Senang kan ingat. nak ingat nak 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 hasilkan etanol? penapaian, nak tulinkan etanol, penyulingan. Okay. Alright. Okay sekarang ni kita tengok ciri-ciri alkohol. Okay ciri-ciri alkohol tu uh, kita nak tengok uh, yang Alia bentang tak salah saya. Hmm, saya punya okay ciri-ciri uh, fizik uh, iaitu uh, macam mana uh, apa ni ciri-ciri fizikal alkohol tu. Siapakah yang angkat tangan? Tak ada siapa. Tak ada siapa? Nazira. Ah, Nazira. Okey Nazira. <laughs> Sebab saya tak saya dengar tadi. Kalau tak ada siapa takut pula saya. Okey. Okey sekarang ni Nazira. Nazira si siapa itu? Dua kali dah saya dengar. Saya kena tengok dua skrin. Oh Balkis janganlah banyak kali Balkis. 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 Kau ni saja je kan. Okey. Alright Nazira silakan untuk aktiviti yang pertama ni. Ah baca sikitlah aktiviti dia. Hmm. Tujuan mengkaji ciri-ciri alkohol. Haa, uh, bahan darah Nak baca, Zah? Tak payah, tak payah, tak payah. Terus kepada prosedur. Jalankan aktiviti-aktiviti yang berikut, kemudian rekodkan pemerhatian dan berikan inference anda. Hmm. Aktiviti satu, masukkan sedikit etanol ke dalam air. Kedua, goncang campuran dalam tabung uji. Pemerhatian okay. dan inference, etanol larut dalam air. Hmm. Uh Haa, -huh. uh, inference. Alkohol larut dalam air. Betul tak? Hmm. Itulah ingat tak aa uh, yang kita bincang dalam bengkel tu kan? Kalau dalam buku kalau tengok eh saya buka eh. Alah. Oh saya tak buat dia punya jawapan. <laughs> Okey. Kalau dalam buku memang etanol larut dalam air. Inferen alkohol larut dalam air. Tapi sebenarnya larut tu kita tak nampak. Oh, Itu yang keluar betul. tahun lepas tu. So anak-anak boleh cakap aa uh, Hmm, sebenarnya, eh? kalau ikutkan tahun lepas jawapan dia etanol tidak membentuk lapisan di dalam air. Ah, macam tu kita selih apa yang kita nampak. So anak-anak boleh tulis kat situ, etanol tidak membentuk lapisan di dalam air. Dalam air. Zah, ya, ya. Kalau saya tulis, uh, etanol menghasilkan satu lapisan dalam air. Menghasilkan satu lapisan dalam air. Oh, saya faham tu. Maksudnya dina uh, dia tak ada dua lapisan kan? Ha, betul lah kot sebab uh, dia tak ada dua lapisan so adalah satu lapisan je. So etano menghasilkan hmm. sat, hanya satu lapisan dalam air. Okey, boleh? Ataupun macam saya cakap lah, etano tidak membentuk lapisan dalam air. Ada ada jawapan lain tak? Tak ada. Tak ada. Okey, inference Nazira tadi betul. Uh, sebabkan dia tidak membentuk banyak lapisan dalam air atau dua lapisan dalam air, maka alkohol larut dalam air. Alright, next. Ah, uh, seterusnya uh, Naili, Naili boleh bersuara. Syafi ah Syafi ah. Ada ada, Shafia lah pula. Shafia -oh, uh -uh, eh, Syafia. Ah. Shafia ah boleh jawab eh? Belum. Salah panggil PA. Hmm. PA -ah. oh, PA, -ah. awak jawab B. Shafia ah jawab B. Tapi kena baca baca dia punya prosedur lah sikit aktiviti ah uh, yang satu dua tu lah. Ha Baca dua dua tau B dan C. Eh pandai je. B je lah. <laughs> Bandar je ni. Okay. Nombor satu, hmm. bakar cacau kanal. Hmm. Nombor dua, letak keping kertas turas di atas nyalaan itu. Hmm. Uh, pada pematian dan inference etanol mudah terbakar dalam udara yang dengan nyalaan biru. Mhm. Mm Senje takat didih alkohol rendah. Mm. Alkohol mudah terbakar dalam udara. Betul. Terbaik. Ha, okay. So etano mudah terbakar dalam nyalaan eh dalam udara dengan nyalaan biru, tambah sikit tanpa jelaga. Ah, ha, tambah sikit dengan nyalaan biru tanpa jelaga. Tak ada jelaga. Tak ada uh, yang asap hitam tu. Okay, semua karbon dia terbakar sebab tu tak ada jelaga Dan takat didik alkohol adalah rendah sebab tu dia mudah terbakar Alkohol um, mudah terbakar dalam udara Okay, si Saya nak try juga suara Naili Halo, halo, dah, dah nak tanya Ah boleh, boleh Ester dengan ke, ke uh, kereta turas tu sama ke? Ah, apa dia? Ester, Ester Eh, ester dengan kertas, kertas turas. turas. Ha sama ke? Eh kertas turas kertas ester bukan kertas. Habis ester tu apa lah? Ester tu apa? Ha ester tu adalah hasil tindak balas etanol dengan asid etanoik. Dia adalah sejenis cecair uh, tapi nak dapat dia kena tindak balas antara etanol antara alkohol dengan asid organik atau specific dia etanol dengan asid etanoik ah ha, barulah kita dapat ester kertas turas tu kertas yang bulat tu yang kita letak dalam corong turas tu Itulah ha, kertas turas kenapa anis confuse kertas turas dengan ester aa um, sebab ingat ya kan kertas turas tu mm -hmm. bila kita dah uji lepas tu bila kertas tu bila dah diuji kan kan dapat rezan ingat ke yang tu uh, kertas rezan tu dipanggil ester Oh, okey, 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 okey. Tapi jelas sekarang kan ester tu adalah hasil tindak balas uh, ah, ha, etanol. etanol. Etanol, etanol. Ah, okey, asyik etanol. Bagus, Hanis. Okey, uh, Naily? Naily Naili, respon saya, Naily kalau dapat. Oh, tak dapat. Uh, saya selain lah, Naili. Okey, tak apa. Uh, tak dengar, Naily ke mikrofon? Sebab rasa Naili punya mikrofon uh, saya tengok kat sini dia tak buka. Saya dah cakap ala kesiannya Naili. <laughs> Okey, nak buat macam mana Naili? Ah tu. Try try cakap. Tak boleh. Haah, -ha, saya dengar macam tu je, tengah bisikkan. Okey, tak apalah Naili, tak tak apa, yang penting Naili boleh dengar. Ah, ha, tak apa, tak apa. Yang penting boleh dengar. Okey, kalau Naili tak boleh, kenapa kata apa uh, blender je ni korang ni. <laughs> Siapa yang rajin masak ni untungnya lah hai. Okey, uh, Irdina angkat tangan. Betul kan Dina? Okey, so saya serahkan kepada Irdina Sofia untuk mentang-mentang oh, tadi tu Naili Irdina. So saya serahkan kepada Irdina Sofia pula untuk bantu untuk si. Silakan. Lepas Dina Alia tau. Alia. <laughs> ah. Pandai kau susun kan. Saya pun kadang, -kadang tak perasan tahu siapa yang saya dah panggil, siapa belum. Okey. Eh, Dina silakan. Si ah uh, nombor satu sediakan susunan rajas di atas. Yang kedua didihkan campuran dalam tabung uji beberapa minit dan tuangkan ke dalam air. Okey Dina, Dina, uh, Dina, cuba baca, cuba baca campuran dalam tabung uji tu apa? Oh, campuran dalam tabung uji tu ada etanol, Mm -hmm. ada asid etanoik dan mm -hmm. beberapa titik asid sulfurik uh, pekat Okay good alright so hasilnya hasilnya akan uh, bau harum terhasil mm Hmm. campuran campuran tidaklah tidak larut dalam air Zah. betul dia tak larut dalam air so inferen yeah, dia Inference dia, alkohol bertindak balas dengan asid organik untuk membentuk ester Yes, betul Okay, so bau wangi atau bau buah uh, Ataupun uh, hari tu kita tengok bau sedap kan Terhasil campuran tidak larut dalam air, uh, air. So, alkohol, inference dia, alkohol bertindak balas dengan asid organik untuk membentuk ester Hmm, ada uh, uh, jawapan ni ha. Huh? Okay, untuk membentuk ester. Alright, dah tanda kan? Saza, kalau bau harum, harum, harum. Boleh, kan tu uh, saya, bau harum tadi. Boleh, boleh, boleh. Tak Boleh. Hmm. Alright. Seterusnya. Muka surat 65. Muka surat terakhir. Latihan alkohol hari tu. Hmm. Okey saya nak minta dia Nombor satu Baca soalan eh Baca <laughs> Pembakaran etanol menghasilkan gas yang mengeruhkan air kapur Dan titisan tidak berwarna yang menukarkan kertas kolbat klorida Daripada biru ke merah jambu Lengkapkan persamaan di bawah Etanol tambah oksigen Menghasilkan karbon dioksida tambah air Okey, so dia karbon dioksida ujian dia apa tadi dia? Ujian karbon dioksida. Ujian. Ah ha, dia ada dalam ayat atas tu. Ujian gas karbon dioksida, macam mana kita nak uji? Itu adalah gas karbon dioksida. Pembakaran utama. Eh dah. Depan sikit, depan sikit. Depan sikit pada ayat tu. Uh... Maksudnya kita nak uji gas karbon dioksida. Kertas kobalt klorida. Bukan fizik tu. Kekeruhan air kapur. Ah. Ah ujian dia adalah mengeruhkan gas karbon dioksida tu mengeruhkan air kapur. So kertas kobalt klorida kontang kalau dia tukar daripada biru kepada merah jambu, dia menunjukkan kehadiran apa tu? Air air. Okey. Anak-anak highlight sikit perkataan. Uh, uh, apa ni? Gas yang mengeruhkan air kapur tu highlightkan tulis kat atas dia gas karbon dioksida. Kemudian highlightkan uh, menukarkan kertas korbat klorida tambahlah perkataan kontang daripada biru ke merah jambu highlightkan yang tu tulis kat situ air. Eh air. Alright. Seterusnya nombor dua. Hanis? Ya. Nombor dua. A, B. Nombor dua, namakan proses yang berlaku dalam aktiviti C. Hmm. Ah. Proses dia ada per hmm. Ah. C per tadi? Ha, ah, per? Per A, ke? apa? Per A, C dan ke? C pengesteran. Okey, B, lengkapkan persamaan. Lengkapkan persamaan perkataan untuk mewakili proses yang dinamakan di 2A. Okey. Alkohol tambah dengan asid organik, mhm. Uh anak -huh. uh, panah asid sulfurik pekat, uh -huh. dapat dapat ester tambah air. Betul. Anis, asid sulfurik pekat tu bertindak sebagai apa? Sebagai mangkin. Eh. Mangkin. Nanti eh. kemangan. Mangkin, mangan pergi ya, mangan. <laughs> mangan tu adalah. Nada aja, aa... ha. yang, eh tadi tu kalau buat ester je tak boleh. Tak boleh, ester tu bahan sebab dia nak proses. Jadi dia ester... begini, esteran. Yeah, peng, peng esteran. Oh. Hmm, P E N G, peng esteran. Okay, alright, okay. alright. Nombor tiga saya nak cider. Boleh Ha, bacakan soalan hmm. dan berikan jawapan. Berikan naik ciri-ciri lain bagi alkohol. Mm hmm. Mudah meruap dan mm -hmm. mudah terbakar. Okey betul. Dua sahaja mudah meruap dan mudah terbakar. Saya dah ingat tak mengakis ni aa uh, sifat bahan apa? Yang boleh mengakis. Asid. Asid dan alkali. Hmm. Betul. Kita belajar form 4 dulu kan. Mengakis ni sifat asid dan alka alkali. Alright. Sarah. Oh, oh. Oh, yeah, yeah. Lah. Uh, ah, ya, ya. Saya Azza. nak. apa ni? Uh, kan alkali menghakis kan? Uh, uh Hari tu saya, eh bukan lah. tahun lepas, uh, saya pakai sabun. Sabun hmm. muka. Dia dalam bentuk buku. Hmm. Lepas so, saya, uh, apa ni? Uh, tu saya tak tahu lagi. Saya pergi buat Uh, saya saya uh, apa ya, letak sabun tu uh -huh. bukan uh bukan gosok kat tangan dulu. tu benda tu lah. jadi menghakis. Uh, Mengelupaslah. Ah merah-merah. Ya Allah. Uh. Oh. Ha. Uh, memang sabun memang adalah alkali Dan hati-hati Sebab uh, tak semua sabun Kita boleh kena kat kulit muka Kulit muka kita sangat-sangat nipis Bezakan kulit tapak tangan kan Tapak tangan ni tebal Kulit muka kita nipis uh, um, uh, uh, Di mana uh, sabun kan ada komponen alkali Sifatnya adalah alkali Kalau alkali tu kuat Maka dia akan mengelupaskan muka Even saya kalau uh, uh, Kan sabun serbuk uh, sambung basuh baju yang jenis serbuk kan uh, Saya tak boleh sentuh kan, tu, kalau saya pegang yang tu memang tangan saya ni akan mengelupas teruk Tak kenapa kalau sabun serbuk tu kan, hmm. dia macam dia kena air Contoh kalau kat tangan basah, ha. Ah. dia macam panas, kenapa? Ah, itu maksudnya berlaku satu tindak balas namanya exothermic Saya rasa anak-anak dah belajar exothermic, endothermic, ingat tak? Tingkatan berapa eh? Saya tak ingatlah. ingat lah. Ingat. Ah, form 1. Ah. Ah, form 1 lah. Form 1 lah. Ha, exothermic Exothermic tu adalah tindak balas Di mana, ha, masuk exothermic pula kan Takpe-takpe lah ulang kaji Bila sabun kena air So, tindak balas berlaku Antara serbuk sabun Dengan air tersebut Menyebabkan uh, haba dibebaskan Ke persekitaran Maksudnya, kalau lah kita sentuh dia Haba tu dibebaskan ke tangan kita lah Sebab tu kita rasa panas Beza dengan uh, Kalau, okay paling senang macam ni kalau anak-anak uh, memasak, pernah tak pegang tong gas yang kita guna untuk memasak tu? Siapa pernah? pernah? Uh, uh, apa yang anak-anak uh, rasa pada tong gas? Sejuk. Penang. Sejuk tu maksudnya sekarang haba dari persekitaran diserap masuk ke dalam tindak balas. So, Haba daripada tangan kita, kalau kita sentuh dia kan Haba dari tangan kita diserap masuk ke dalam tindak balas Sebab tu kita rasa sejuk Kenapa kita rasa panas? Ah, macam tadi sabun tu bertindak balas dengan air So dia membebaskan haba Senang macam ni ah, Ni tips nak ingat eh Kalau ex exothermic exit, haba keluar Haba keluar pe ke persekitaran sebab tu panas. Kalau endotermin in, haba masuk. Haba masuk dari persekitaran sebab tu kita rasa sejuk. Ha, okay, tu tips nak ingat. Okay, alright. Sebab sebelum tak ni... Tazah, uh, hmm. haba keluar dari persekitaran eh? Um, yang mana? Endo ke exo? Exo. Exo, haba keluar ke persekitaran. Ke persekitaran. Tu exotermin. Exit kan keluar kan haba keluar ke persekitaran. Okey kalau endo haba masuk dari persekitaran. Macam haba masuk daripada tapak tangan kita. So tapak tangan kita kehilangan haba sebab tu kita rasa sejuk. Ha, macam itulah. Ha, lebih kurang nak mudah faham eh. Saya ajar ni nak mudah faham je. Okey sampai nombor empat. Sarah. Sarah boleh ni boleh respon? Tak boleh. Boleh, Alhamdulillah. Okey, Sarah, nombor empat, Sarah. Uh, tandakan betul kebidaan alkohol. Uh, sebagai sebagai penarik organik. Weh, tak dengar, boy. <laughs> Anis tak Itulah dengar. Kau sikit. Okey, uh, ah, dengar? Ah, An Anis kena hantar telinga sikit dekat. <laughs> Okey Sarah uh, Tandakan betul kegunaan alkohol mm. uh, Sebagai antiseptik mm. Sebagai pelarut organik Sebagai mm. bahan api Menghasilkan minuman beralkohol Dan menghasilkan perisa Alright betul semua Okey alkohol fungsinya sebagai antiseptik Sebab dia salah satu bahan kimia Untuk pensterilan Ingat tu Kemudian dia melarut pelarut organik Kita dah tengok dah minggu, eh, hari Senin hari tu Dia melarutkan uh, Apa ni ubat batuk, dia melarutkan um, apa ni perisa, dia melarutkan bahan kosmetik, Banyak ah, banyaklah kan. Kemudian sebagai bahan api, uh, hasilkan minuman beralkohol dan juga menghasilkan perisa tiruan. Okey, betul. Kecuali mengambil makanan saja yang salah. Okey. Alright. So, kita pergi ke soalan seterusnya. Nombor lima. Nombor ha, saya. Siapa saya tu? Uh, Balkis uh, okay, Okey silakan Balkis Bulatkan Kegunaan ester hmm. uh, Sebagai perisa makanan hmm. Dan membuat minyak wangi Okey dua sahaja Sebagai perisa makanan dan membuat minyak wangi Betul Okey nombor enam Anis Sofia boleh Anis Boleh Alright silakan tandakan rakyat right, kesan-kesan etno terhadap kesihatan jika ambil secara berlebihan. Mm -hmm. Yang pertama menambahkan sesak nafas betul. Betul. Menambahkan menambahkan keluasan paru perut. Salah. Salah. Terhadap gerak balas terhadap rangsangan betul. Mhm. Mm Sosiasi dan menyebabkan tirosis hati, hati, betul. Okey. Menjejaskan koordinasi otot dan keseimbangan badan betul. Mhm. Mm pemikiran, pendengaran, penglihatan dan percakapan betul. Mhm. Mm mengakis dinding dan mengakis dinding dalam perut dan menyebabkan gastrik atau ulcer betul. Mhm. Mm ada -hmm. degupan jantung dan tekanan darah. Okey. Betul. Okey. Menyebabkan pengecutan arteri dan mengakibatkan apa-apa terkumpul dalam badan salah. Alright, bagus Anis Semuanya betul Semua jawapan Anis tu betul okay. So, uh, semua kesan tersebut Yang Anis baca semua tu Jawapan Anis betul Yang salah, uh, jawapan yang Anis kata Salah tadi adalah nombor dua Menambahkan keluasan perut, yang tu tidak Dan menyebabkan pengenjutan Arteri, mengakibatkan haba terkumpul Dalam badan pun tidak, tu bukan kesan etanol lah. Yang lain-lain semua kesan etanol Tapi saya nak, anak-anak uh, Tulis tulis dekat uh, menjejaskan pemikiran, pendengaran, penglihatan dan percakapan tu tulis kat situ uh, kesan uh, kesan semen uh, sekejap kesan jangka pendek. Haa ah, saya lupa perkataan dia. Kesan jangka pendek. Maksudnya kalau orang minum alkohol apa first lagi apa yang paling cepat berlaku. Itulah dia. Uh, pemikiran dia terjejas, pendengaran, penglihatan dan percakapan dia terjejas. Okey. Faham tak? Saya cakap ni Faham Okay Alright No. Sekarang ni adalah Kesimpulan Alia boleh Alia Kesimpulan Boleh lah Okey silakan uh, Alkohol larut Dalam air Mudah terbakar <coughs> Dan bertindak balas Dengan asid organik Untuk menghasilkan Ester Okay Betul semua uh, Aina angkat tangan ni eh. Sian Aina Alamak tak sempat pula saya nak tengok dia punya ni. Uh, jawapan saya tak, tak saya tak apa delete pula. So alkohol larut dalam air, mudah terbakar, bertindak balas dengan asid organik untuk menghasilkan ester. Betul semua. Alright. Habis Yang ini kita nak masuk kita ada lagi setengah jam. Sempatlah untuk masuk apa tu? Lemak. Hmm. Assalamualaikum. Sempat lagi termasuk ke dalam lemak ha, Kan awak Yelah awak semua tak berlemak Yang saya je berlemak <laughs> Okay right. Lupa nak buka dia punya powerpoint Sebentar ya Lala Bu Okay Eh Yati Yati masuk tak Yati Tak eh Awal-awal je tadi Yati Yati Yatok <laughs> ai Kesian juga si Yati ni. <coughs> lain dia tak ada lah Zah. Haa tu lah. Lain dia tak ah, ok. Apa, lain dia pakai dah. Hmm dia pakai lain apa tu? XOXO. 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 Sementar ni sudah dapat wifi. Tak. <coughs> <coughs> Senang <coughs> kalau pakai wifi stabil dia, dia eh. Pun, dia pun tak cakap nak minta cukup tidak aku bagi je dia pakai. Hmm. Dia jauh eh, dekat ke jauh? Dengan Anis? Dekat je. Jauh. Dekat tapi Dekat jauh. jauh. <laughs> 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 kalau macam tu offer lah kat dia ni, sian dia ni. Dia, eh, dia tak nak lah, dia malu, dia tak ada hidung. Alah masalah nak belajar tak boleh malu oi. Jangan amalkan. Uh, kalau tidak rugi Orang nak offer dia ni Cakap lah dengan Yati rugi oh kau malu-malu Dengan Hanis pun nak malu kan Okay, sekejap. Present balik. Eh, you are presenting? Still lagi presenting kan? Okay. Sebentar ya, budak-budak. Balu -budak. <laughs> tak ada hidung. <laughs> ha, Balkis tak ada hidung. Oh, baru tahu ha. Ya Allah. Ha, dia cacat. Dia duduk orang kalau <laughs> cantik. Okay, alah macam ni ya Yati nak bentang Terpaksalah kita cover sama-sama Tak apalah Okay, ini adalah sebatian karbon lemak Lemak sikit je dia punya uh, Apa ni? Dia punya subtopik Ket, dia Cari ha. Kata tak ada pun Eh? Tak ada Tak ada hitam Zoh. Hitam Sekejap saya presenting Ni semua ni semua Mula Hanis tukar lah ringtone oh, tu. Kena, kelas tambahan apa? Ah. Uh, syariah. Ah, mana? Asyariah. Asyariah. Ah, Syariah. Kalau Syariah selalunya Ustazah buat ni eh. Uh, syariah Google buat meet. Ni, voice yeah. chat. Oh, voice chat. Voice chat, so okay juga tapi tak puas sebab tak nampak anak-anak semua. Hmm. Kain, Tengok tu. Oi, sekejap sekejap sekejap. Lemak. Kita mula dengan Laila lah. Sekejap. Okay. Nampak tak sekarang ni? Nampak. Okey. Nampak burger eh? Sedapnya. Hmm. Hmm. Da'a. Da'a. dah lapar. sedap tu nampak. Okey dah. Kita mulakan dengan Laila. Silakan Laila untuk bentangkan lemak. Hmm, Okey. Tak Dengar tak? Tak sangka kan? Dengar, <laughs> dengar, dengar. Tak. Dengar. Drama. Drama yang saya tengok. Saya dah tengok drama. Okay. Assalamualaikum uh, warahmatullahi wabarakatuh. Um, saya hari ini saya akan mentangkan tentang lemak. Lemak ni ialah sejenis sebatang karbon organik yang mengandungi unsur karbon, hidrogen dan oksigen. Contoh-contoh lemak tu uh, <laughs> Oh okey dia terbagi pada dua ada Eh tak apa dah. Ainlah saya saya ter hmm? sikit cepat sangat eh. Tak apa Ainah masih uh -huh. je contoh-contoh tu tak apa-apa apa. baca je contoh-contoh okay. okay. tu. Okey contoh dia ada susu, minyak kelapa, kacang tanah, daging ataupun mentega. Lepas tu dalam buku teks dia ada soalan tau. Hm. kepentingan lemak sebagai satu kelas makanan bagi manusia? Oh, kepentingan hmm. dia untuk membekalkan tenaga kepada tubuh badan. Ah uh, selain tu juga lemak lapisan lemak ni lapisan lemak bawah kulit ni berfungsi sebagai penebat haba. Betul. Sebab parang ada lemak. <laughs> Maknanya dia tak mudah nak jadi sendiri pun tu. Nah, nah. Okey. Nah, dah. Dah. Ah uh, Irina, okay. uh, okay. uh, macam nak tanya sesuatu je Edina Ha. Ah uh -huh. uh, uh, apa dia? dia. Tak ulang balik kepentingan. Ke, okay. kepentingan ha Laila ke, uh, ulang balik okey kepentingan dia yang pertama membekalkan tenaga kepada tubuh badan ah ha, kepentingan yang kedua pula lapisan lemak bawah kulit tu berfungsi sebagai penebat haba dapat eh? Okey. Okey, lemak lemak ni wujud dalam dua keadaan iaitu pepejal dengan cecair. Ah um, ni cecair dulu eh. Cecair, cecair ni dikenali sebagai antara contoh cecair itu ialah minyak. Uh, minyak ni ter, berasal daripada sumber tumbuhan. Contoh dia minyak kelapa sawit, minyak kelapa dan minyak kacang soya. Okey, keadaan lemak yang kedua ialah pepejal dia pada suhu bilik dia bentuk dia pepejal. Pastu dia berasal daripada sumber lemak haiwan. Contoh dia lem, aa, ayam, lembu, kambing dan ikan. Hmm. Ha dua dua aa, keadaan lemak yang anak-anak kena ingat macam Laila cakap tadi aa, daripada bentuk cecair berasal daripada tumbuhan kita panggil minyak. Bentuk pepejal dia berasal daripada sumber haiwan. Okay. Ah kalau sapi tu apa Laila? minyak sapi, uh, kalau kata minyak sapi kan tapi dia dalam keadaan pecah-pecah, sapi tu apa? Lembu, hmm. lembu. Ya lembu, <laughs> kalau orang Indonesia dia panggil uh, lembu tu sapi Ha. alright ah ambil dah, ada lagi apa-apa tak tambahan Laila? Hmm, tak ada sah, itu je Okay terima kasih terbaik Laila, thank you so much Okay anak-anak hmm. uh, Ya kalau orang Indonesia panggil lembu sapi kan? Mhm. Mm Kalau kita orang panggil bu Balkis <laughs> Balkis ke Balkis? Balkes. <laughs> ya Allah. Maksudnya Hanis ke yang uh, menjadi a uh, haiwan itu <laughs> atau ke Balkes? Uh. Sebab saya dengar bunyi macam Hanis yang buat bunyi. Ngepek je tak itu cara nak memanggil dia Oh macam tu, cuba ulang balik cara panggil dia Hang ni dia lah <laughs> Haa, baru <laughs> saya tahu Kalau macam tu saya kena panggil macam tu lah dalam kelas Bagus, macam tu <laughs> Menghepe Anis ni. Okay, uh, bagus sangat uh, Laila ada bagi tahu pasal kepentingan tadi tu kepentingan lemak ah uh, sebagai penebat haba. Dan lagi satu kan uh, uh, lemak ni adalah sumber tenaga yang sangat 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 besar lah uh, dua kali ganda daripada karbohidrat dan juga protein. Tapi tubuh kita dia akan dia akan uh, bakar dulu gula baru dibakar lemak. Uh, okay. Sebab tu sangat bahayalah kalau makan makanan berlemak tu sangat banyak. Satu lagi anak-anak, uh, lemak ni sebenarnya penting juga untuk tubuh kita di mana lemak ni dia menetapkan kedudukan organ-organ dalam tubuh kita. So kalau tidak organ kita bergoyang. Eh, a uh, uh, Balkis, Balkis dia bergerak dia kan suka berlari. Dia berlari organ-organ ni -organ pun dalam badan dia bergoyang. Ya ah, kan. Payahlah pula sebab tu kena ada lemak. Eh Allah cipta tu sangat cantik dah sebenarnya. Tak ada macam tu. Apa dia? Kau dah tahu Eh bahaya. Ha, uh, kau ni sekali je boleh ni. Ha, uh, repek je dia tak ada lah tu. Ha. Uh. Okay. Tak sudah lah dia orang buat Tu lah tu. Ha. Okay sekarang ni ah. Uh. Satu lagi ingat yang Laila Laila bentang tadi kalau cecair daripada tumbuhan ha, panggil minyak kalau pepejal daripada haiwan. Nah, Okey sekarang ni Balkes sila terangkan perbezaan lemak tepu dan lemak tak tepu Balkis. Saya so, kenapa saya biji <laughs> Okay Okey dah lah Balkis. Hmm, silakan balik salam pues ke Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, hari ini saya nak bentangkan perbezaan lemak tepu dan lemak tak tepu. Uh, lemak tepu berasal daripada haiwan, lemak tak tepu berasal daripada tumbuhan. Contoh lemak tepu uh, macam daging, keju, mentega. Lemak tak tepu pula minyak zaitun, jagung bilangan antara eh bilangan ikatan antara atau karbon lemak tepu aa, ikatan tunggal lemak tak tepu ikatan dua ataupun tiga nisbah hidrogen dengan karbon lemak tepu lebih tinggi kalau lemak tak tepu lebih rendah aa, suhu bilik untuk lemak tepu eh lemak tepu ni kalau dekat suhu bilik dia berbentuk pepejal, kalau lemak tak tepu dia bentuk cecair takat lebur untuk lemak tepu ni lebih tinggi mana uh, manakala lemak tak tepu lebih rendah kadar kolesterol untuk lemak tepu lebih tinggi lemak tak tepu ni lebih rendah okey okay. Seperti. Belum lagi dia cepatnya dia sekian terima kasih dia. Saya tanya nak tanya. Ha ha ha. Okey Kalau lemak tepu ke lemak tak tepu ni dekat badan manusia eh? Ha. Okey, sila jawab. Ah, uh, kalau manusia ni lemak tepu kot. Ha, sebab betul. Ah ha, sebab lemak tepu dekat daripada haiwan, manusia pun ada lemak tepu. Lemak tak tepu tumbuhan sahaja. Okey, ah ha, contoh selalunya soalan akan tanya tak apakah contoh lain bagi lemak tak tepu. So minyak zaitun kena tulis kat sini jagung je ha, kurang tepat. Kena tulis minyak jagung, minyak bunga matahari, minyak kelapa sawit. Ah ha, kena tulis macam tu eh untuk lemak tak tepu. Okey, bila dia tak tepu, kenapa dia tak tepu? Sebab ada ikatan double ikatan ikatan ganda dua ikatan ganda tiga. Ini kita dah tengok dekat alkina. Alkina kan ganda dua ganda tiga. Bila ganda dua ganda tiga dia boleh masuk lagi hidrogen. Okey, boleh masuk lagi hidrogen. Sebab tu sebenarnya minyak boleh jadi lemak tepu. Daripada lemak tak tepu boleh jadi lemak tepu. Okey, macam mana bila a uh, Uh, minyak tu kita buat proses penghidrogenan. Maksudnya kita masukkan hidrogen dalam minyak tu. Kita pecahkan ikatan uh, ganda dua ganda tiga tu kita masukkan hidrogen. So dia, dia dah jadi ikatan tunggal. Itu jadi margarin lah. So minyak yang buat penghidrogenan nak jadikan dia lemak tepu dia jadi margarin. Uh, sebab tu dia jadi lemak tepu. Okay kalau dia cair masih lagi lemak tak tepu. Okay pada suhu bilik paling senang tengok pada suhu bilik. Suhu sekarang lah. Kalau kita tengok dia dalam bentuk pepejal So itu lemak tepu Kalau pada suhu bilik sekarang kita tengok dia dalam bentuk cecair Macam minyak-minyak semua tu tadi Dia bentuk cecair kan So itu lemak tak tepu Alright uh, Itu menunjukkan pada takat, takat lebur dia lah eh? Kalau suhu bilik uh, dia cair maka takat lebur dia rendah lah Okay uh, Kolesterol Kolesterol uh, lemak tepu dia ada kolesterol berkepekatan rendah Ha, itu adalah lem, uh, kita panggil kolesterol jahat Tapi tak boleh cakap jahat Itu jah, um, Jahat tu kurang tepat lah istilahnya kan Okay so lemak tepu ni ada kolesterol yang kurang baik lah eh, Yang tidak sihat Ada kolesterol yang sihat eh Kolesterol yang baik ni dia melarutkan vitamin-vitamin dalam tubuh ha, So itu baik uh, So lemak tak tepu banyak kolesterol yang baik uh, Lemak tak tepu Eh sorry Lemak tak tepu banyak kolesterol baik Lemak tepu banyak kolesterol tidak baik uh, Okay Alright. Sekian terima kasih. Patutlah balkis. Ya, hmm, Ya ya. Hmm maknanya... Maknanya lumak dekat badan manusia ni pepejan lah. Ya? Pepejan? Okay um, macam ni Dina. Dina pernah makan ayam? Atau siang ayam tak? Hmm pernah. Okay. Uh, warna putih-putih tu bawah kulit? Celah-celah daging? kan. Lemak. Hmm. Perasan kan? Yang ah uh, okey, yang warna putih celah-celah daging ayam tu itulah lemak tepu. Macam itulah manusia. Ah, lemak manusia macam itulah. Dia dalam bentuk purple, pepejal. Tajuk. Hmm. Kan kalau kat badan manusia ada kul, apa? Ada tisu kan? Mhm. Mm tisu tu ah uh, atas dia lemak ke tisu dulu baru lemak? Uh, bergantung pada kedudukannya di mana ni sebab tisu sangat banyak jenis-jenis tisu. Kalau tisu kulit, okay, kalau tisu kulit, epidermis, uh, kemudian bawah epidermis tu ada dermis dan dekat situ ada lemak. Kalau uh, jantung pula, ah, uh, pernah tengok jantung ayam? Pernah kan? Pernah. Uh, okay, pernah. tak? Per perasan tak dekat jantung ayam tu selalunya ada warna-warna putih-putih yang menyelip, menyelaputi jantung ayam tu? Haa, haa, ha, haa, haa. Itulah lemak, lemak tepuk. Ayam yang gemuk. Hmm. So kalau ayam tu Memang berlemak Jantungnya berlemak Kita akan tengok lemak warna putih tu penuh kat jantung Macam tu lah kalau orang Yang sangat banyak lemak Sampai menutupi organ jantung dia So jantung dia uh, Susah untuk mengepam darah Menyebabkan orang yang Selalunya obesity lah um, Badan sangat-sangat gemuk tu kan So jantung ni susah nak pam darah So orang yang obesity ni Selalunya akan ada tekanan darah tinggi Disebabkan lemak tu tebal sangat ha. Okay Alright. Okey. Mm, dia. Ya. Nah, lepas tu kalau kan contoh kalau lemak dekat ayam kan dia macam putih-putih kan. Mm -hmm. Lepas tu kenapa kalau lemak manusia dia macam kuning-kuning sikit? Hmm. Ah, uh, cuba cuba balik ke uh, bayangkan jumlah lemak tu. Dekat ayam banyak ke sikit? Sikit. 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 Kalau dekat manusia banyak. Banyak? Wah. Wah. Dia dah Juk. ada nama dekat dalam badan berarti dia kuning eh. <laughs> Lebih kuranglah. Tapi sebenarnya amount lemak tu juga memainkan peranan dengan warna. Lagi satu uh, of course lah tak samalah lemak dalam badan uh, ayam dengan badan manusia kan? Bezalah. Lagi satu kan kita ni makan macam-macam sebab tu kan uh, ada orang uh, orang saya pernah dengar lah orang cakap kalau bandingkan bangkai-bangkai uh, haiwan dengan jenazah manusia yang paling busuk adalah jenazah manusia bila dah lama lah. Kenapa? Anak-anak rasa kenapa jenazah manusia tu lagi, pali, lagi busuk? Kalau oh, dah jadi bangkai kan? Kenapa lagi busuk? Sebab dia makan banyak. Ya, yeah, dia makan macam-macam. Macam-macam dia makan. Haa uh, kan? Dia pula. Macam saya bukan manusia kan? Manusia ni makan macam-macam. Takkan nak tanya lagi? ah, ya. Yeah. Ah jap apa? Alah. Apa soalannya? Terlupa dah. Ah okey. Kenapa? Kan Ah, uh, ada saya dah tengok tengok dekat FB. Dia dia a uh, dia seorang gemuk tau tapi bila dia dah selalu apa selalu jogging apa semua tu dah dia kurus tapi kenapa macam ada lemak-lemak lagi? Kenapa dia tak lemak tu tak ni? Oh, masuk Hanis. Dia macam menggelebek-menggelebek. Ha. Okay. Kalau orang yang sangat gemuk and then dia rush dia, dia paksa diri dia untuk dia turunkan berat badan, dia work out. Okay, apa yang berlaku yang menggelebek-menggelebek tu adalah kulit bukan lemak. Kulit, okay. Masa dia gemuk, kulit dia dah meregang. Sebab, yelah, eh uh, Perut dia besar, lengan dia besar. Tapi bila dia kurus dengan cepat, kulit dia tak sempat untuk mengikut uh, perubahan bentuk badan dia. Menyebabkan akhirnya kulit tu uh, menggeleber lah. Sebab dia punya isi dah kurang, daging dia dah kurang, sel dia dah kurang, lemak dia dah kurang, lemak dia dah, lemak dia dah terbakar. So, uh, dia punya kulit tu menggeleber. Perut dia menggeleber, dia punya tangan ni menggeleber. Haa, kan? Macam boleh kena lipat lah pula. Haa, memang... Macam tu lah. Uh, kalau sebab tu kalau nak kurus tak boleh drastik bahaya. Biarlah step by step uh, apa dan dengan cara yang sehat. Okay. Alah awak semua bukannya besar pun semua badan cik cantik je. Tak payahlah nak kurus-kurus sangat. <laughs> Masya Allah. Tak, saya tanyakan untuk Saza. Kenapa nak kurus. Oh boy, banyaklah kau. <laughs> okay. Alright, anak-anak uh, sambunglah sikit untuk lemak ni sebab tinggal Pak Yati je. Dia tiga, tiga tajuk saja. So kita tengok sama-sama eh. Uh, kesan pengambilan makanan yang mengandungi lemak berlebihan. So apa kesan dia? Okay, first uh, Yati terangkan apakah itu lemak. Dia adalah salah satu komponen gizi seimbang yang penting dalam pemakanan manusia. Dia adalah salah satu kumpulan makanan lah. Uh, dan kalau pengambilan makanan yang mengandungi lemak yang berlebihan terutamanya lemak tepu maka aras kolesterol yang kurang baik tadi yang tidak baik tu akan meningkat dan akhirnya menjejaskan kesihatan. Okay, lemak tepu berasal daripada haiwan. Itu dah kita, kita, dah tengok tadi. Keju, telur, mentega, daging ada kandungan kolesterol yang tinggi. Kepentingan kolesterol dalam badan manusia termasuklah pembentukan membran sel. So, jangan kata kolesterol tu tak baik je. Dia ada dua saya sebut tadi. Kolesterol baik dan kurang baik. Kalau kolesterol baik tu, ha, ni fungsi dia. Uh, membentuk membran sel badan, sintesis jus sempedu, sintesis hormon seksual, kemudian uh, penghasilan vitamin D pada kulit uh, tapi dengan syarat kena terdedah pada matahari kulit yang tak terdedah dia tak boleh menghasilkan vitamin D. Okey tetapi ada kolesterol kurang baik dan kolesterol yang kurang baik ini kalau berlebihan yang akan menjejaskan kesihatan manusia. Okay, apa contoh-contoh um, uh, kesihatan yang terjejas? Pertama, batu karang hempedu dan jaundice. Batu karang hempedu maksudnya uh, kolesterol terbentuk dalam hempedu kita. Jaundice adalah uh, penyakit uh, demam kuning. anak-anak uh, akan -anak tengok orang yang jaundice ni uh, kulit dia kuning. Kulit dia kuning, mata putih dia kuning. Ha, okay. Kenapa? Okay. Kolesterol berlebihan dalam darah dapat membentuk batu karang hempedu, menyekat salur hempedu. Salur hempedu tersekat boleh menyebabkan jaundice. Kenapa tadi sebabkan demam kuning? Sebab uh, apa ni? Uh, salur hempedu tersekat. Uh, Hanis nak tanya apa ni? Sebab ke kalau jaundice ni demam kuning eh? Kalau yang baby tu sama ke? Oh, baby bukan. Baby lainlah. Baby sebab dia oh. ada dia, dia ada uh, tak ingat lah saya uh, serangan virus ke apa. Saya tak ingat nanti kita cek balik ada dua benda saya suruh cek tadi uh, termasuklah jaundice ni untuk baby kenapa tapi kalau orang dewasa jaundice ni uh, kebanyakannya disebabkan oleh pembentukan batu karang hempedulah. Eh? Hadis nanti ingatkan saya eh, tengok um, penyebab jaundice untuk baby. Okay. Adalah, bukan batu karang kalau apa tahan-tahan uh, kencing ke? Ah, uh, dua lah batu karang yang tahan kencing tu dekat pundi kencing. Itu dekat oh. Pundi Kalau batu karang kolesterol Batu oh. karang disebabkan oleh kolesterol itu dekat Hempedu Yang kecil je selalu Hempedu tu Uh, okay, alright. So bila saluran pembuluh tersekat, maka dia akan jadi jaundice. Okay, mendapan kolesterol pada bahagian dinding arteri salur darah dan menyebabkan arteriosklerosis. Okay, kolesterol akan berkumpul termendap pada dinding arteri menyebabkan lumen. Lumen tu salur lah. Lubang salur darah tu menjadi semakin sempit. Bila menjadi semakin sempit, so aliran darah akan menjadi uh, sukar. Tekanan menjadi semakin tinggi. Tekanan darah tu lah, ha, so keadaan ini kita panggil sebagai arteriosklerosis Lumen, salur darah arteri, lumen arteri menjadi sempit disebabkan mendapan kolesterol So darah tak boleh mengalir dengan baik ha, Orang ni akan mengalami arteriosklerosis membawa kepada tekanan darah tinggi Okay, ha, ni lah gambar dia, ni lumen normal, tak ada mendapan kolesterol tapi ni lumen yang sebelah kanan tu lumen yang dia mendapan kolesterol. Lumen tu salur darah eh, tempat pengaliran darah. Dan anak-anak tak boleh tulis kat sini mendapan lemak. Salah, dia adalah mendapan kolesterol. Okey, atherosclerosis menyebabkan hipertensi. Hipertensi atau tekanan darah tinggi. Eh, tekanan darah tinggi. Stroke. Stroke kalau uh, salur darah pecah di otak. Serangan jantung kalau salur darah tu pecah dekat jantung. Ha, okay, ni penyakitnya lah. Okey. Kalau jantung kau nak jaga tersumbat tu disebabkan mendapat kolesterol juga eh? Kan? Boleh? Salah satu faktor? Ha. Uh. Uh, salah satu faktor uh, salur darah jantung tersumbat sebabkan mendapat kolesterol lah. Itu ha, salah satu faktor dia Langkah-langkah okay. untuk mengelakkan masalah kesihatan Yang disebabkan oleh kolesterol Termasuklah kurangkan pengambilan Lemak tepu, janganlah banyak sangat Makan burger, ha, janganlah banyak sangat Makan ayam KFC ha, Contohnya, kalau anak-anak sihat kan Kulit uh, ayam KFC tu Tengok bawah kulit tu sangat banyak Lemak sebenarnya okay. Mengambil lemak tak tepu yang dapat Merendahkan aras kolesterol dalam darah Sebab tu ada orang kata makan minyak Ha contohnya minyak zaitun. Zara ha. nak tanya. Boleh, boleh. Ah uh, betul ke kalau orang yang kurus tapi makan banyak tu hmm. metabolisme dia tinggi? Betul? Betul. Masuk metabolisme ni adalah a uh, kadar tubuh dia membakar makanan yang dia makan seterusnya menghasilkan tenaga. That's why orang yang metabolisme tinggi ni dia uh, duduk bawah kipas pun berpeluh. Uh. Ha, -ha. Ha. Right, macam ni. Kalau uh, orang metabolisme rendah, um, macam saya lah, saya metabolisme rendah. Saya jogging, saya jogging pula. Saya jalan satu round dekat Taman Tasik pun badan saya tak berpeluh lagi. Ha, uh, saya metabolisme rendah, makan banyak, makan lebih sikit je memang pam-pam kena naik. Ha. Uh. macam mana kita nak tahu metabolisme kita rendah ataupun tinggi? Uh, sebab tu kita kena tahu kondisi badan kita. Kalau macam Hanis, uh, duduk walk pun Hanis dah berpeluh-peluh. Okay. Hanis makan banyak pun susah badan nak naik. Uh, tu metabolisme tinggi lah. Antara, antara petunjuk dia lah. Uh, tu paling mudah. Uh, okay. Kalau um, Hanis makan sikit pun badan boleh naik. Macam saya lah kan. Uh, jogging jalan jauh pun tak berpeluh. Hmm, maksudnya tu metabolisme rendah. Tu antara, antara petunjuk. Okay. Ah, ha, uh, dah untuk lemak. Saza Ali ada soalan. Okey. Siapa siapa ada soalan tadi? Alia. Ah ha, Alia, okey Alia, apa dia Alia? Cuba saya tengok dekat. <coughs> dah lama lah saya tanya kau. Oh, yo, saya tak perasan. Sekejap eh. Sekejap. Sekejap. Saya stop sharing kejap. Ah, uh, ni lah. Uh, ah. kan ha. ada orang yang kalau terlebih obes ni dia um, cari dia nak apa kurangkan berat tu dia kena potong usus dia. Eh, apa tu? Aha. Kerat usus lah. tak elok kan kalau orang yang dah kurus lepas tu dia nak kerat lagi usus dia sebab dia tak nak berat naik. Oi, tak elok. Tak elok sebenarnya orang yang orang yang badan besar kerat usus tu pun sebenarnya dia dia ada dia ada dia akan ada kesan sampingan. Dia akan ada kesan sampingan Itulah Contoh um, tak tahulah sebab kalau kita tengok macam Chef Zam Chef Zam ke nama dia Yang dia potong usus tu um, Sebelum ni badan dia besar Badan dia besar lepas tu dia potong usus badan, Memang badan dia dah kurus Tapi tak salah saya dia ada terangkan kesan sampingan dia Dia ada, akan ada rasa sakit Dan saya tak ingat lah dia sama ada dia, ma dia, makan terlebih dia akan muntah macam tu kot Saya tak ingat Tapi dia ada kesan sampingan yang kurang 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 selesa lah Kurang baik lah So bahayalah sebenarnya Sebab tu saya kata kalau orang nak kurus Biarlah secara yang si sihat hmm. Okay boleh ada lagi soalan? Tak ada Okay sekejap hmm, Siapa yang dah terkeluar? Hmm, Sarah? Sarah ada? Sarah ada Sekejap berapa orang ni? Satu, dua, tiga Eh kita ada tujuh belas tolak saya enam belas So dua orang tak ada Uh, iaitu Yati dan dan Naili, Naili ada Naili, Naili ada Yati tengok siapa eh? Anak-anak perasan y tak? Yati je Satu, dua, tiga, empat, lima, satu, dua, tiga, lima belas, enam belas. belas, belas. Haa lah, Yati seorang je. Oh, okey takpelah. Ya, uh, Hanis nanti sebabkan Yati pemalu, Hanis offer dirilah. Yati ambillah wifi, wifi dan ni ha. Uh, demi belajar jangan malu-malu. Ah, ambil wifi. <laughs> Kau kata tadi? Balik-balik kata. Berdua, datang sini. Oh datang. datang. Hmm. Haa.